siapa yang rasa macam deserve jawapan tu, tunjuklah kat diri macam siapa, okay? Alright. 3, 2, 1. Siapa paling bijak? Okay. Siapa paling kuat makan? Siapa paling pandai masak? Siapa paling pandai main alat muzik? Okay. Siapa paling pandai buat air? Terima kasih. Dia bukan buat. Terima kasih. Siapa paling panas baran? Cuba lepas pukul orang. Banyak jari menghala kata okey ni. Siapa paling romantik? Tengok gigi dah tahu. Hei, main gigi ni. Romantik? Ada. Kau main dua semua. Satu. Okey, last sekali. Siapa paling bapak-bapak? Dah tentu. Assalamualaikum. Dewan Raja Muda Pusa. Dewan Raja Muda Pusa. Dan juga siaran langsungnya di Astro Warna 132 dan Mustika HD. Cuma ni. Yang kau tumbuk muka aku, kenapa aku nak bercakap ni?